Hai guys, terima kasih karena klik video ini. Video kali ini saya akan tunjukkan cara-cara untuk membuat cili padi blender Sabahan style. Masukkan garam, gula, cuka, bawang putih yang telah dicincang, dan sedikit air. Kisarkan sehingga halus seperti video ini. Renehkan cili selama 20 menit. Buang buih-buih yang timbul di permukaan. Campurkan minyak masak dan gaul. Setelah sejuk, masukkan cili ke dalam botol dan masukkan ke dalam peti sejuk. Cili ini boleh bertahan selama 3 bulan jika ia disimpan di tempat bersuhu rendah. Terima kasih kerana menonton video ini sampai ke penghujung. Jika anda suka, tinggalkan like, komen, share, dan subscribe. Bye!